kau luka. Ni Taqim nak cakap sikit dengan Mak. Janji? Janji apa? Sikit je. Jangan lebih-lebih. Banyak sikit dah. Okey ni. Ini semua pasal betina Sirat tu lah. Apa Mak cakap sorang-sorang? Tak payahlah Mak nak sedih-sedih. Bila pun dia tak ada dekat dalam rumah ni. Kau tak pernah jadi ibu, Siti. Sihat. Alhamdulillah. Buat isteri lagi. Kalau Papa ada, mesti dia suka kan? Ni, Sirat. Mak dengan adik tak ikut sekali ke? Senang. Rumah kau ni. Senyap je senang. Sirat mana? Tak baik tau Sirat tu tinggalkan kau seorang-seorang kat rumah ni. Dasar anak kau tu lupa daratan senang. Dia baru balik mengikut suami dia. Hai. Kita. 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 Kita.